Hello. Selamat kembali ke Ambas bersama saya, Sean Lee. Sean nak tanya, apa yang best bulan September ni? Lazada akan mengadakan jualan 99 jenama dan lebih lagi pada 9 hingga 11 September. Imbas kod QR kat bawah sekarang ni untuk dapatkan banyak tawaran dan ganjaran hebat khas untuk pengguna Lazada. Okey, yang paling best, penghantaran percuma tanpa pembelian minimum. Jadi tambah ke troli, tambah ke hidup dengan Lazada. Baik guys, jom kita tengok apa cerita pada malam ni. Story panas, story sejuk ke story biasa-biasa je. Jom kita saksikan. Roll it. Konsert ni memang berbeza lah sebab kita sendiri tahu Hazan Director punya vokal yang range dia lebih tinggi dan saya punya lebih kepada bawah sikit lah, rendah ataupun baritone. Jadi kita dipertemukan dalam konsert nyawa ni pada 16 September ni satu perkara yang unik, satu konsert yang unik yang dah disajikan oleh pihak organizer untuk anda semua. Jadi datanglah beramai-ramai. Macam Abang sendiri, selektif dalam memilih untuk bergandengan untuk buat showcase. Adakah Hakim ini mempunyai kriteria untuk gabungan, kolaborasi untuk showcase nanti? Setelah kita berbincang dengan tim, Cayman Media Street adalah pemilihan yang paling tepat untuk konsert nyawa ni. Dari segi kerjasama, dari segi semualah, saya rasa semua pun mudah. Apa yang kita nak bawa sebenarnya satu kelainan. Pada saya, akar dia tetap sama rock tu, tapi pecahan dia tu dia akan jadi berbeza dan kat situ akan wujudnya variety.